Kerajaan komited meneruskan skim pension walaupun perlu menanggung perbelanjaan mengurus yang semakin meningkat. Malah penambahbaikan sedang diusahakan menerusi kajian menyeluruh. Timbalan Menteri Kewangan 1, Dato' Sri Ahmad Maslan berkata dianggarkan 32,000 pesara baru direkodkan setiap tahun dan kerajaan membelanjakan RM31 bilion bagi membayar pension lebih 900,000 pesara. Tentunya dia akan terus bertambah 30 jadi 31 jadi 32 pada tahun-tahun yang akan datang. Yang penting ialah keupayaan kerajaan juga tentunya akan bertambah dari segi pendapatan, dari segi kecekapan untuk kita mendapatkan pendapatan kepada kerajaan melalui kutipan cukai yang lebih terus, lebih gigih melalui pelaburan-pelaburan daripada syarikat GLIC. Beliau ditemui media pada Forum Pencarum Kumpulan Wang Persaraan Diperbadankan di Ibu Negara.